Dan dan kita nak bagi tahu bahawa kad UNHCR ni bukan kerajaan tahun pun dia orang keluarkan apa? Berapa banyak bilangan keluar. yang dia orang keluarkan? Sekarang ini rakyat memandang UNSCR yang berada di dalam negara kita telah menjadi satu anjaman kepada negara mereka bebas mengeluarkan kad UNSCR tanpa hak kepada pelarian dan parti walaupun mereka itu bukanlah pelarian perang. Sebelum ini, Peguam Tony Fernandez telah memberi ulasan berhubung fungsi UNSCR ini telah pun menyimpang. Tulisannya melalui artikel depitan sinar Harian berbunyi, Suarahan Jaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi Pelarian UNSCR adalah agensi yang dimandatkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, antara lain untuk melindungi pelarian, membantu penghantaran pulang, integrasi tempatan atau penempatan semula pelarian di negara ketiga, sejarah UNSCR di Malaysia bermula dengan tesis susulan Perang Saudara di Vietnam. Apabila pada tahun 1975 Malaysia membenarkan UNSCR membuka pejabat dan menjadi agensi utama yang bertanggungjawab untuk menguruskan pelarian Vietnam dan penempatan mereka di negara ketiga. Sejak itu dan selama hampir 48 tahun UNSCR beroperasi di Malaysia. Namun melihat pelbagai tindakan semasa UNSCR, sudah sampai masanya untuk Malaysia mengkaji semula kedudukan pertubuhan itu dan memutuskan sama ada ia masih perlu diizinkan terus beroperasi atau diarahkan menutup pejabat tidak keterlaluan untuk menyatakan UNHCR sudah menjadi kerajaan dalam kerajaan atau kementerian dalam negeri untuk pelarian, menyelaraskan, dan menyelia kebajikan serta menjaga hak asasi pelarian. Mengikut statistik UNHCR, sehingga akhir Januari 2021, Malaysia menjadi tuan rumah kepada 178,710 pelarian dan pencari suaka. Ini baru pelarian yang berdaftar. Pelarian rohia kini menjadi yang paling ramai dengan 102,350 orang pelarian. Malah pelarian rohia menunjukkan kenaikan paling mendadak daripada 56,000 boleh orang pada tahun 2017 kepada 101584 orang pada tahun 2020 Sepatutnya tugasan utama UNSCI ialah berusaha menempatkan pelarian ini ke negara ketiga. Namun untuk tempoh Januari hingga Julai 2020, ia hanya mampu menempatkan 317 pelarian Rohingya di negara ketiga. Jelas fokus utama pertubuhan tersebut kini ialah mengeluarkan kad UNSCR untuk membolehkan dan mempermudahkan pelarian untuk terus tinggal di Malaysia. Kad UNSCR seolah-olah sudah setaraf dengan kad pemastatin tetap MyPR yang cukup kebal untuk pelarian. Malah pertubuhan itu sendiri telah menyatakan kad UNSCR yang dikeluarkannya tidak akan ditarik balik walaupun pelarian terlibat dalam jenayah. Betapa kebalnya kad UNSCR. Mantan Ketua Pengarah Immigration pada masa itu, Datuk Indra Khairul Zaimi Daud pernah mendedahkan bahawa terdapat setujuan bahawa kad UNSCR yang mahu dikeluarkan perlu mendapat kelulusan immigration dan polis terlebih dahulu. Sebaliknya, pertubuhan itu dikatakan memberi pelbagai alasan tidak mahu kehadiran penguasa negara ini semasa pemprosesan kad UNSCR. Malah mantan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Hamzah Zainuddin pernah menyuarakan kegusaran kerajaan kerana tidak tahu jumlah jumlah sebenar pemegang kad UNSCR memandangkan angka pemegang kad yang sepatutnya tidak berganjak dan kekal sebaliknya menunjukkan peningkatan juga tindakan UNSCR kini seperti bekerjasama dengan kumpulan hak asasi manusia, peguam hak asasi manusia dan terbaru memeteraikan perjanjian dengan Asylum Access Malaysia untuk memastikan hak pelarian terbelan menunjukkan UNSCR telah menyimpang jauh daripada tujuan asal. UNSCR kini lebih berperanan memastikan Malaysia menjadi negara penempatan pelarian. Inilah yang mendorong pelarian untuk terus datang ke Malaysia campur tangan badan antarabangsa itu dalam urusan dalaman negara kita juga sudah semakin menjadi-jadi. Apabila mereka mula berani menyuarakan ketidakpuasan kerana tidak dibenarkan meninjau pusat pendatang asing dan pelarian, Malaysia bukanlah penandatangan dan negara pihak kepada Convention Status Pelarian 1951 dan Protokol Status Pelarian dengan tidak meratifikasi dan kedua-dua pihak tersebut. Dari segi undang-undang, Malaysia tidak mempunyai apa-apa tanggungjawab untuk pelarian yang datang atau berada di negara ini. Sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat, sudah sampai masanya untuk Malaysia bersikap tegas dengan UN UNSCR. Ya, yeah, we Ustaz Sofian pula memberi ulasan mengenai UNSCR. Suatu menjadi tetamu sinar harian. Di, uh, media sosial sekarang ni di TikTok sinar. Hmm. Uh, ini semua dia akan beri satu sokongan, cadangan memang patut tutup UNSCR. Ma, betul, ramai Hari ini semua akan tutup. Tutup, sebab, tutup, tutup, tutup uh, katanya. saya rasa aktivis kita seluruh negara pun dia bagi penekanan untuk kita tutup UNSCR. Hmm. Cuma saya nak beritahu macam ni. Eh. Uh, dia melibatkan uh, statistik melibatkan uh, berapa bilangan angka pelarian hmm. rohingya ni ada dalam negara kita hmm. kerajaan sendiri pun bagi data yang berbeza hmm. kalau kita tengok sekarang melibatkan statistik yang dikeluarkan oleh UN uh, pada 2022 uh, pada 2022 hmm. ada rohingya saja 108000 108000 108, kalau kita tengok daripada menteri mantan kepada menteri luar negara sebelum ni sai gudin abdulllah dia bagi tahu 200000 orang lebih Pelarian Rohingya ya. ini Rohingya saya tidak sentuh dalam negeri. Ya. Kalau kita tengok kepada Menteri KDN sekarang ni, ya. dia bagi tahu dia tidak ada sebarang statistik yang melibatkan angka pelarian Rohingya. Ya. Ini kerajaan ni. Macam mana ini? Ini kerajaan yang menguruskan negara melibatkan pemasukan pelarian dalam negara kita ya. pun tidak ada satu data statistik terhadap pelarian ni. Ya. Ini bermakna kalau kita tengok kepada mantan Menteri dalam negeri sebelum ini, kenyataan ya. yang dikeluarkan pada 2020 ya. pada ketika itu lagi dikatakan bahawa relevankah UNHCR ada dalam negara kita? Dan dan kita nak bagi tahu bahawa kad UNHCR ni bukan kerajaan tahu pun dia orang keluarkan apa? Berapa banyak bilangan yang dia orang keluar? Bukan dia kongsikan dengan kerajaan Malaysia. Dia orang tak kongsi. Kalau dia kongsikan bilangan kad yang nak dikeluarkan kepada pelarian ini, nescaya kerajaan kita akan tahu melibatkan data dan statistik pelarian dalam negara kita. Ya. Pemanda ini, UNHCR ada dalam negara kita untuk apa? Dia orang hanya menerima kemasukan pelarian. Kemasukan pelarian ini daripada apa? Bukan daripada melibatkan kemanusiaan. Dia orang ceroboh. Ini pelarian yang menceroboh dalam negara kita. Kemasukan pelarian-pelarian ini dia orang bayar kepada tekong laut dan darat. Ini bukan dibuktikan kita. Ini agensi-agensi kerajaan, maritime, marin buat tangkapan di laut. Dan membuktikan bahawa dia orang bayar untuk masuk dalam negara kita 15 ke 20 ribu ringgit satu kepala. Ini pencerobohan. Ini pelarian yang menceroboh sempadan negara mm. Selepas itu masuk dalam negara kita yeah. Dan beri serah diri kepada UNHCR UNHCR keluarkan kad Ini apa berlaku negara apa ini <laughs> Adakah UNHCR ada dalam negara kita Untuk menerima pencerobohan daripada pelarian-pelarian ini Masuk dan keluarkan kad yeah. Ini saya beritahu Ini rakyat Malaysia seluruh yang tak boleh terima keadaan ini mm. Dan saya beritahu di sini Ini penceroboh apa bukti dia orang menceroboh? kalau dia orang nak mendapatkan perlindungan kemanusiaan. Mm -hmm. Dia orang tidak lari daripada Cox's Bazaar. Ini Cox's Bazaar. ini penempatan kem pelarian. Yeah. Cuma apa lari. Mm -hmm. Dan dia orang tidak lari daripada kem tahanan di Aceh. Cuma apa lari. Mm -hmm. Dan dia orang juga lari daripada kem tahanan semasa dia orang ditahan di Nibung, Tebal, Pulau Pinang yang berlaku kemalangan di jalan raya. Mm -hmm. Ini dia orang lari sebab dia orang nak kebebasan dalam negara. Tidak mm -hmm. ada saya nak bagi tahu tidak ada negara yang terima pelarian ini berikan kad UNHCR dan diorang bebas pusing dalam negara kita daripada Perlis sampai ke Johor. Ini pelarian apa duduk dengan kita dalam satu komuniti? Hmm. Ini berlaku dalam negara kita ini. Sebenarnya pelarian ini bebas dalam negara kita. Sekarang ini kerajaan masih lagi hmm. tidak ada satu tindakan yang tegas. Hmm. Oh. Ini melibatkan kad, ini melibatkan UNHCR sana bagi kita. Kalau kita tutupkan, dan sebelum ini memang ada ura-ura daripada menteri KDN sendiri untuk kaji relevan ataupun tidak relevan ya. tapi sekarang ini tak berbunyi dah dan sekarang ini saya nak bagi tahu dia orang cerita pula tentang UNHCR ini tentang pelarian ini perlu diberdudukkan di satu penempatan PLKN dan nak dilatih pula kepada nak diberikan jadi tenaga kerja separuh mahir dan tak mahir untuk nak supply dalam negara kita. Mm. Ini negara kita Malaysia ini tidak ada sebarang ratifikasi melibatkan 1951 yeah. dan perjanjian melibatkan protokol 1967. Yeah. Bila tidak ada apa perlu kita berikan kepada mereka tenaga kerja. Mm. Sebenarnya ini negara Malaysia adalah transit 3 tahun sebab apa tidak berbunyi sekarang. Mm. Transit 3 tahun selepas itu perlu bincang dengan UNHCR bagaimana untuk hantar mereka ini ke negara ketiga. Ya. Dan saya nak bagi tahu di sini, Qatar adalah negara yang sign ratifikasi melibatkan pelarian. Cuma ya. apa dia tidak mau terima pelarian? Ya. Terimalah, ambillah pelarian daripada negara Malaysia bukan dia bagi dia bagi dana 50 50 50, 50, 50 juta, juta ya. USD. 50 juta USD ini bersama dengan 218 juta ringgit Malaysia. Cuma ya. apa dia sini tak nak ambil? Ambil dah pelarian ini pergi ke negara Qatar yang ada 2.9 juta populasi saja. Ya ini bagi kita ini pelarian ini bagi ke Malaysia bagi duit kita jaga dia orang sign ratifikasi Malaysia tidak ada sebarang sebarang tan menandai tanda sebarang ratifikasi dengan dengan UNHCR dan saya nak bagi tahu kerajaan pada hari ini lagi merepek saya nak bagi tahu cerita pula tentang kuota untuk sediakan kepada mereka ini satu pengajian tawarkan pengajian di peringkat di peringkat universiti. tawar pengajian apa pendidikan melibatkan sekolah rendah tidak ada sekolah menengah tidak ada tawarkan ini Universiti untuk apa Hmm. Ini rakyat semua tak boleh terima keadaan ini Rakyat cerita tentang keresahan Cerita tentang ancaman Cerita tentang lambakan ya. Cerita tentang kelahiran mereka ini yang tidak terkawal Mereka bernikah sesama mereka di usia yang muda Satu-satu hmm. keluarga mempunyai lambakan Lambakan komuniti etnik anak-anak mereka hmm. Rupa-rupanya Menteri Pengajian Tinggi sekarang ini Ceritakan tentang tidak ada ancaman uh, Untuk berikan Tidak ada ancaman kepada rakyat Malaysia Untuk tawarkan Malaysia, mereka ini Dan... ke, ke, ke universiti hmm. Ini saya nak bagi tahu bukan ancaman. Saya nak bagi tahu di sini bagaimana selesaikan isu ini. Rakyat sedang bangkit, rakyat sedang cerita bagaimana nak selesaikan isu melibatkan pelarian dalam negara. Ya. Ini tidak boleh diselesaikan dan saya nak bagi tahu di sini. Melibatkan negara ketiga. Ya. Rakyat Malaysia sekarang ini tanya sebab apa kerajaan tidak hantar ke negara ya. ketiga. Ya. Ini pertanyaan dan saya nak bagi tahu kerajaan Malaysia tak boleh hantar mana-mana pelarian ke negara ketiga dengan senang-senang. Tak boleh. Dia kena melalui UNHCR yang UNHCR perlu mendapat Per perlu mendapat order daripada negara ketiga. Katalah Untuk satu tu negara berapa bilangannya dia orang mau. Barulah dia orang boleh pergi buat apa interview dan hantar ke negara ketiga. Bermakna pelarian-pelarian ini masuk ke dalam negara kita, ceroboh masuk ratusan ribu ada dalam negara kita yeah. dan dibuat tapisan dalam negara kita nak hantar ke negara ketiga yang buat perjanjian ratifikasi dengan UN mm -hmm. sekarang ni mm -hmm. perlu melalui dulu khusus, perlu interview berapa dia orang mau baru hantar. Ya. bila nak habis nak selesaikan isu ini hmm. Bermakna relevan ataupun tidak relevan kerajaan Malaysia sekarang ini kena usahakan ya. satu kad yang baru ah uh, kad yang baru yang nak diberikan kepada pelarian barulah kita boleh uh, boleh uh, fikir balik nilai balik melibatkan kad UNHCR ya, dan ya. UNHCR sekarang ini ya. kalau sekarang ini kita tutup mana dia orang nak pergi semua ini ya, ini betul. ini mustahil untuk kita buat perkara begini ya, ya, ya. walaupun kita tak suka tetapi kerajaan kena mari satu action yang baru ya. dan rakyat sekarang ini nak melihat apakah option dan tindakan kerajaan dalam menangani isu melibatkan lambakan pelarian-pelarian dalam negara kita. Betul. Ini bukan rohingya kalau saya panggilkan di sini. Bukan rohingya saja. 50 warga negara asing lain adalah Adik. pelarian dalam negara kita Betul. sekarang bercambah di ibu negara. Ini ya. perlu dilihat sebagai isu yang paling serius sekarang. Ini.